Sebuah kilang memproses aluminium di Nilai Negeri Sembilan diarah menutup operasi selama 14 hari. Arahan Jabatan Alam Sekitar JS Negeri Sembilan itu dikeluarkan selepas kilang yang beroperasi 5 tahun itu didapati melepaskan cecair dipercayai bahan kimia tanpa mengikut prosedur ditetapkan. Esko Kesihatan Alam Sekitar Koperasi dan Kepenggunaan Negeri S. Virapan ketika memaklumkan mengenai penutupan operasi kilang berkenaan memberitahu siasatan awal mendapati sisa buangan dilepaskan dalam sebuah kolam yang terletak di belakang kilang berkenaan. Memang mereka ada water treatment plant, tetapi water treatment plant itu tak berfungsi dengan baik dan mereka melepaskan effluent ini ke dalam kawasan hutan di sebelah kilang ini, dan kita telah lawat sana dan kita dapati thickness tu dalam sedalam lebih kurang 1 meter, dan memang kawasan effluent tu yang dilepas tu sangat luas dan menyebabkan pokok-pokok di kawasan tersebut mati. Beliau bercakap di Nilai selepas melakukan pemeriksaan di kawasan perindustrian. Beliau berkata kilang itu turut diarah melakukan pembersihan sisa buangan. Jika gagal berbuat demikian, penahanan tempoh operasi boleh dilanjutkan.